Dan sekarang guna orang Melayu jadi calon. Ini ingat-ingat. Singapura tahun 50-an. Ketua Menteri Singapura Datuk Hamid Jumaat. Saya ingat nama lagi. Generasi awal ingat Datuk Hamid Jumaat, Ketua Menteri Singapura. Tahun 60-an Lee Kuan Yew menang pilihan raya. Dia ambil orang Melayu jadi calon. Parti PAP, People Action Party. Petir. Osman Wu, Yusof Ishak, macam-macam nama jadi menteri-menteri Melayu di Singapura. Dia letakkan orang Melayu jadi calon, jadi presiden. Lee Kuan Yew pakai songkok. Ucap bahasa Melayu. Orang Singapura tertarik. Akhirnya PAP menawan Singapura. Apa jadi pada orang Islam Melayu Singapura? Tahun 63, Singapura masuk Malaysia, nak merdeka. Masuk Malaysia, PAP tubuh cawangan di Semenanjung Tanah Melayu. PAP tubuh cawangan dia. Almarhum Tengku menganggap ini satu bahaya. Tengku almarhum mengambil tindakan mengeluarkan Singapura daripada Malaysia. PAP Tanah Melayu tukar nama pada DAP. Ini anak kelahiran PAP, DAP. Sekarang ambil orang Melayu jadi calon. Ada parti kerjasama dengan dia. Saya tak tahulah berapa upah dia bagi. Ini keadaan yang sangat berbahaya. Nak tawan Perak, nak tawan Selangor, tawan Negeri Sembilan. Kalau kita berpecah, ini sangat